bila ramai rakyat Singapura yang merasakan harga perumahan semakin kurang mampu milik. Hmm. Ha ini terutamanya dengan harga flat jualan semula lain semakin meningkat hmm. di kawasan tertentu hmm. ya, hingga mencecah jutaan dolar hmm. eh, juta guys juta. Dan walaupun pemerintah telah memberi jaminan akan sokong rakyat Singapura dan katakan we got you lah, kira kan hmm. eh. Tapi ada tak ada yang rasakan impian untuk milik rumah impian tu hanya tinggal impian sajalah. Hmm mengapa rakyat Singapura masih berasa tidak berpuas hati tentang hmm. dasar perumahan dan apa lagi yang boleh pemerintah hmm. per lakukan? Kita melihat data yang kita ada, bilangan flat-flat jualan semula yang mencecah uh, lebih daripada 1 juta itu adalah sebahagian kecil hmm. daripada urus niaga uh, flat uh, jualan semula di Singapura, HDB. Eh. Di Isun itu, ada satu rumah <laughs> dia... Uh, lebih daripada 1 million lah tapi dia uh. punya view tu wow. is a 1 million dollar view lah cantik uh, lah dia ting tingkat atas uh, lah tingkat atas menghadap uh, Asian Pond oh. uh, jadi cantik jadi mereka nak beli pun boleh nak bayar lah hmm. right? Ini bukan uh, majority lah dia ya, sikit di mana uh, mungkin flat-flat ni uh, mempunyai ciri-ciri yang uh, istimewa saya ingin berkongsi di mana aa uh, kita tidak melihatnya sebagai satu aspek di mana kita tidak terindah. Eh? Tak fikir ataupun rasa tidak prihatin kepada kemaslahatan warga kita. Pemerintah memantau dan kita dapat melihat di mana ada keprihatinan di mana mereka merasakan harga flat semula tu jual semula, semula tu telah meningkat. Selain daripada loan to value ratio ni, kita juga meningkatkan grant yang diberi. Mm -hmm. Right? Baru, baru ini pemerintah telah uh, berkongsi lah dalam meningkatkan uh, EHG lah, hmm. iaitu grant perumahan kepada yang maksimum lah seratus dua puluh ribu dolar bagi mereka yang membeli flat BTO kali pertama dan juga kepada mereka yang mahu membeli flat jualan semula yang pertama boleh mendapatkan grant termasuk EHG dan juga grant perumahan CPF dan juga hmm. uh, grant perumahan uh, yang uh, berdekatan hmm. eh, dengan keluarga mereka, Maksimiti ibu bapa kan eh, ha. uh, boleh menjangkau um, uh, jumlah maksimum RM230,000 walaupun loan to value itu berkurangan tetapi dengan adanya grant yang berlebihan eh yang ditambah ia menunjukkan bahawa apa yang harus ditokokkan atau dibayarkan oleh seseorang itu atau puskuaga seskuaga uh, isi rumah menurun Kerana grant yang diberikan menurunkan harga dan sekaligus uh, menurunkan wang uh, ansuran eh uh, yang harus dibayar uh, uh, dalam pembelian flat HDB ini pemerintah mahu uh, rakyat kita walaupun pasaran itu menaik naik ataupun turun ia tetap boleh dimampui. Saya sebenarnya ada suara rakan ni lah. Dia pun ada keprihatinan dia. Hmm. So dia kata macam dengan hak pinjaman LTV ni mungkin dia tak mempunyai simpanan yang cukup untuk membiayai HDB dia lah. Kalau nak pinjam pun jumlah lah kurang. So hmm. nak kena keluar duit lebih dari poket sendirilah. Pada 20 Ogos ni uh, tahun ni kita telah menurunkan eh uh, loan to valuation LTV lah LTV uh, eh. daripada 80% kepada 75%. Hmm. Ia mungkin uh, memberikan uh, satu ruang untuk masyarakat atau warga kita untuk memikirkan dengan lebih masak sebelum membeli rumah. Tapi kalau kita lihat data yang kita ada, hampir 9 di kalangan 10 uh, peminjam eh yang meminjam eh uh, 75% ataupun bawah ke bawah. Jadi kebanyakan mereka tidak meminjam lebih daripada hmm. 75%. Okay. Uh, loan to value. Ada di, di kalangan mereka yang meminjam uh, lebih daripada 75%, uh, ini adalah mereka yang membeli rumah-rumah yang lebih besar. Hmm. Uh, rumah mansion, uh, executive apartment, dan juga uh, jumbo flat. Hmm. Ya? Jadi, apa yang kita mahu bagi warga kita untuk berkhidmat hmm. dari lagi pada masa kini di mana uh, seperti yang saya nyatakan tu uh, pasaran hartanah ni uh, ada cycle. Seng. kalau uh, pasaran hartanah tu terlalu mahal uh, mungkin kalau kita bila dia turun tu hmm. akan terjejas jadi kita nak pasaran hartanah yang stabil hmm. eh, justru uh, kita melihat bagaimana uh, LTV ni boleh mempunyai uh, mendatangkan kestabilan kepada uh, pasar hartanah di Singapura Okey, oh. okay, faham faham seperti yang kita tahu eh, rakyat Singapura ni sebenarnya dia orang mempunyai cita rasa yang tinggi dan besar hmm. uh, macam saya lah kalau nak beli rumah tu one of the criteria eh, saya nak beli kena berdekatan dengan pelbagai amenities seperti hmm. shopping mall stesen MRT dan then sekolah untuk anak-anak nak kena ada taman... Kalau ada hmm. swimming pool pun macam... Dekat dengan swimming pool macam... Best juga... <laughs> ha, sebuah benda ni macam... Accessible lah... Nak senangkan diri lah... kira kan... Pemerintah pun telah... Memperkenalkan model... Klasifikasi... Hmm. Baru untuk rumah... Seperti prime... Dan ada plus... Dan standard... Dengan prime plus standard ni macam nak... Beli, bean, beli kopi bin... Bukan kopi... Beli kopi pula kan... Yeah. <laughs> ha, anyways... Anyways... Kenapa perlu ada... Klasifikasi sedemikian? Kita... Harus... Mengadakan... Pengelasan... Yang... Berlainan... Hmm. Eh, di mana... Kita melihat uh, bahawa kita boleh kasihkan flat-flat uh, ni dalam tiga kelas lah kategoris uh, satu prime, plus dan standard. Dan yeah, ini mereka mempunyai ciri-ciri masing-masing. Kalau kita tidak uh, memikirkan dengan betul uh, ataupun melakukan yang terbaik, uh, mungkin ada aspek negatif sosial oh. yang boleh di dilihat. Jadi pemerintah akur bahawa ada di kalangan rakyat kita yang nak membeli rumah eh, dekat dengan bandar, dekat dengan pusat-pusat kejiranan. Flat-flat di prime dan plus ni mungkin lebih mahal. Hmm. Okay. Uh, jadi pemerintah akan memberikan subsidi yang lebih hmm. bagi golongan ini supaya uh, mereka mungkin yang ber pendapatan rendah pun boleh mampu membeli. Kerana hmm. mereka akan mendapat grant yang lebih. Hmm. Ah. Dan juga kita uh, mahu uh, sekatan diberikan di mana MOP mereka kita tingkatkan kepada 10 tahun. Jadi klasifikasi ini akan bermula Oktober, Oktober tahun ni. ini? Pada Oktober ini uh, banyak hmm. pelancaran akan dilakukan di uh, beberapa bandar. Hmm. 15 bandar, saya harap ini akan memberikan uh, bukan saja ruang pembaharuan uh, dalam uh, pengelasan flat-flat di Singapura ini tapi menolong kita untuk tidak lari daripada objektif kita iaitu membangunkan flat yang boleh dimampui uh, mempunyai campuran sosial yang baik dan juga uh, yang penting sekali sistem yang adil dan mapan.